Tapos tusukan ganito. Jo, saya banyak nyawa. Tapi awak tak perlu nak merasa sedih. Dato' Azizul Hasni Awang, awak ialah legend yang paskan negara. Mereka suruh saya berhenti di sini, tetapi saya terpaksa berkongsikan satu berita yang saya simpan dah lama. Azizul, dia Brandon, anak ketiga tu. Sini ya, bro. Ya, bro. Ya Allah, thank you. Alhamdulillah. Alhamdulillah.